Edisi Buletin Selatan 1 Mac 2015 Harga petrol diesel naik 25 sen Pembangunan di Johor tidak pinggirkan orang Melayu Bangsa Melayu diingat tidak lupa diri Pendidikan perlu jadi agenda penting keluarga Dan akhir sekali... Sekolah Kebangsaan Penimbawan di Sabah diharap siap tahun ini. Assalamualaikum dan salam muafakat Johor. Harga petrol dan diesel naik sebanyak 25 sen seliter mulai 1 Mac yang telah diumumkan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepegunaan KPDN KK menerusi satu kenyataan. Harga baru petrol RON95 adalah RM1.95 seliter manakala RON97 kini berharga RM2.25 seliter dan diesel naik pada harga RM1.95 seliter. Pada 1 Februari lepas, kerajaan mengumumkan penurunan harga runcit petrol RON95 sebanyak 21 sen kepada RM1.70 seliter. RON97 turun 11 sen kepada RM2 seliter, sementara diesel turun 23 sen kepada RM1.70 seliter. Kenaikan tersebut berikutan keputusan kerajaan pada 21 November tahun lalu memutuskan bahawa penetapan harga runcit RON95 dan diesel adalah mengikut kaedah pengapungan terkawal bermula 1 Disember 2014. Mengenai kegusaran oleh segelintir pihak berkaitan perkembangan pesat di Johor yang menyatakan orang Melayu akan dipinggirkan terutamanya di kawasan bandar adalah tidak tepat. Menteri Besar Johor, Datuk Umar Khalid Nordin berkata sasaran kerajaan negeri dalam membina rumah mampu milik Johor kini telah meningkat lagi daripada 20,000 kepada 42,000 unit rumah menjelang tahun 2018. Itu juga lah soal perumahan. Kita semenjak dalam masa dua tahun pada mulanya kita memberi komitmen 20,000 rumah mampu milik akan dapat disiapkan menjelang tahun 2018 tetapi pada hari ini Suka kerajaan bagi pihak kerajaan saya menyatakan bahawa menjelang tahun 2018 kita dapat menyiapkan sebanyak 42000 unit rumah mampu milik. Dan kita harus faham rumah mampu milik Johor ini harganya yang paling tinggi adalah 150000 ringgit. Tidak seperti tempat-tempat lain ataupun yang dibangunkan melalui skim-skim perumahan lain yang harganya lebih daripada itu. Beliau berkata demikian sewaktu menghadiri majlis pelancaran Tabung Dana Budi dan program sembang-sembang seluruh Parlimen Negeri Johor anjuran Pertubuhan Warisan Melayu Negeri Johor di Pusat Konvensyen Antarabangsa Johor Johor Baru. Tambah beliau lagi, kerajaan negeri sentiasa komited dalam memastikan rakyat di negeri ini terutamanya bangsa Melayu maju seiring pembangunan pesat yang sedang berlaku. Selaras dengan hasrat tersebut, dua buah taman pemandaran Islam akan dibina di luar daerah Johor Bahru untuk memastikan dasar Melayu mesti menduduki di kawasan bandar yang baru diperkenalkan berjaya. Dan bukan itu saja, bukan saja pendekatan yang kita ambil mengenai rizab Melayu tetapi kita juga memperkenalkan dasar bahawa Melayu mesti menduduki kawasan bandar Atas sebab itulah Di Johor Bahru misalnya Kalau kita masih ingat Dahulu kita ada satu taman perbadanan Islam Tapi pada tahun ini kita akan bina dua lagi taman perbadanan Islam Dan kita juga telah kenal pasti tanah-tanah di tempat lain Di daerah-daerah lain Untuk kita mewujudkan taman perbadanan Islam dalam pada itu, Kerajaan Negeri turut menyumbang sebanyak RM50,000 kepada Pertubuhan Warisan Melayu sebagai tanda sokongan kepada persatuan tersebut. Saya suka umumkan sumbangan sebanyak RM50,000 <tuk> kepada pihak pertubuhan. Dan saya berharap mudah-mudahan dengan sumbangan tersebut ia akan membolehkan pihak pertubuhan untuk terus memainkan peranannya secara bermakna secara berkesan dan membantu kerajaan negeri dalam kita terus berusaha memaju dan juga menjayakan negeri kita yang tercinta pada hari ini Dengan matlamat memelihara dan mempertahankan matlamat bangsa Melayu, syiar Islam dan kebudayaan kebangsaan, Pertubuhan Warisan Melayu Negeri Johor yakin untuk membantu menyedarkan bangsa Melayu yang lupa diri. Presiden Pertubuhan Warisan Melayu Negeri Johor, Dato' Abdul Rahman Yunus berkata, hal tersebut perlu dibendung agar bangsa Melayu tidak hilang kuasa di negara sendiri. Akhir-akhir ini, ramai orang Melayu yang lupa diri. Oleh kerana itulah Pilihan raya Yang Kedua belas dulu Kita hampir hilang kuasa Disusuli pula dengan pilihan raya Yang ketiga belas Baru lalu Kepada mereka yang Mengikuti lagu anak kecil main api tadi itulah tanda kesedaran kita bagi ingat-mengingat antara satu sama lain Beliau berkata demikian sewaktu majlis pelancaran tabung dana budi dan program sembang-sembang seluruh Parlimen Negeri Johor yang turut dihadiri Menteri Besar Johor Datuk Umar Khalid Nordin. Tambah beliau lagi, kedua-dua program yang dilancarkan mempunyai tujuan tersendiri demi untuk kebaikan ahli tuan dan juga masyarakat Melayu. Saya ingin menyentuh sedikit tentang dana budi dan juga sembang petang. Dana budi ini Tabung dana mudik ini diwujudkan Ia akan berterusan berpanjangan Bagi membantu Rakan-rakan kita Seperti mana yang dapat kita lihat Di dalam video klip Yang baru lalu Bagi makluman Bekas-bekas pimpinan UMNO Negeri Pemuda UMNO negeri dulu Ramai yang hadir pada malam ini Saya ucapkan takniah Saya dah kira 45 orang Bekas ketua-ketua pemuda UMNO Bahagian-bahagian seluruh Johor Telah kembali Telah kembali menghadap ilahi Dengan sempurna Dan sebelum mereka pergi Yang dapat kita lihat di dalam video klip tadi Betapa Betapa hibanya Sesetengah mereka itu Nasib sesetengah mereka itu Yang Dirasakan Amat daif sekali Saya memikirkan perkara ini kerana mereka-mereka ini pejuang. Pejuang bangsa. Paling tidak setitik peluhnya tumpah ke bumi ini. Bagi meletakkan kita yang ada pada hari ini selesa. Nah, sampai masanya bagi kita pula. Meletakkan nasib masa depan anak cucu kita. Setidak-tidaknya berada dalam keadaan seperti kita pada hari ini. Selain itu, persatuan tersebut mempunyai iman selamat dalam menjalinkan perhubungan dengan persatuan berdaftar lain yang mempunyai iman selamat yang sama. Untuk berita selanjutnya, selepas ini. Kembali semula. Ibu bapa diingatkan agar menjadikan pendidikan sebagai agenda penting dalam keluarga selaras usaha kerajaan melahirkan lebih ramai generasi terdidik bagi masa depan. Menurut timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin melalui pendidikan, ibu bapa mampu mengubah masa depan anak mereka terutamanya untuk keluar daripada kancah kemiskinan. Katanya atas dasar tersebut, kerajaan sentiasa memperuntukkan hampir 21% daripada bajet negara untuk pendidikan bermula daripada peringkat prasekolah sehingga universiti bagi melatih kira-kira 600,000 guru setiap tahun. Beliau yang juga Menteri Pendidikan berkata pendidikan dilihat sebagai pelaburan masa hadapan dalam usaha memperbaiki taraf hidup masing-masing. Menjawab dakwaan sesetengah pihak yang kononnya sistem pendidikan negara tidak setanding negara maju. Beliau berkata kerajaan sentiasa berusaha untuk memperbaiki sistem pendidikan sedia ada. Bagi Parlimen Pago, sebanyak 82 calon memperoleh A dalam semua mata pelajaran untuk UPSR dan 28 calon memperoleh 6A ke atas bagi ujian PTS. Peruntukan untuk membaik pulih sekolah kebangsaan penimbawan di Tuarang Sabah telah diluluskan tahun lepas dan diharap siap tahun ini. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata peruntukan sebanyak 5 juta hingga 10 juta ringgit telah disalurkan sejak 7 hingga 8 bulan lalu. Katanya Ketua Setiausaha Kementerian Pendidikan Tan Sri Dr. Madina Muhammad yang berada di Sabah akan meninjau sendiri kerja membaik pulih dan mengambil langkah perlu agar projek berkenaan siap dengan kadar segera. Beliau berkata demikian ketika mengulas kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang mengarahkan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamsa untuk menyiasat dakwaan sebuah sekolah yang beroperasi tanpa infrastruktur lengkap dengan kelas tidak berdinding dan ada kelas di bawah khemah di Sabah. Berhubung peruntukan bagi membaiki sekolah yang rosak teruk akibat banjir hujung tahun lepas, katanya kementerian dalam proses melaksanakan kerja membaik pulih sekolah terbabit menggunakan peruntukan kementerian yang sedia ada. Jelasnya Pengarah Pendidikan Negeri telah diberikan kuasa untuk melantik kontraktor bagi menyegerakan projek membaik pulih lebih 200 sekolah yang terjejas teruk. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyeru semua kaum di negara ini agar terus mengekalkan keharmonian dan kemakmuran yang sudah lama terjalin bagi membolehkan kerajaan terus merangka kemajuan menjelang 2020. Beliau berkata semua kaum perlu bersama-sama kerajaan dalam memastikan perpaduan yang utuh terus berkekalan dengan mengelak berlakunya sengketa antara kaum. Tan Sri Muhyiddin yang juga anggota Parlimen Pago berkata kerajaan berjanji untuk terus membela semua bangsa di negara ini walaupun sedar ia bukan satu perkara yang mudah untuk dilakukan. Mengenai Pago, beliau menyatakan sudah banyak kemajuan telah dikecapi semua pihak dalam kawasan Parlimen tersebut dan berharap banyak perkara yang lebih penting yang sedang direncanakan menjadi kenyataan pada masa akan datang. Tambahnya antara lain untuk menjadikan Pago sebagai hub pendidikan yang unggul Selain merealisasikan Parlimen Berkenaan sebagai tempat laluan jalinan kereta api laju antara Kuala Lumpur dan Singapura. Akta anti keganasan yang bakal dibentangkan dalam masa terdekat dilihat berupaya menjadi penanda aras global bagi menangani ancaman kumpulan militan IS. Menteri Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein berkata pada masa kini, kebanyakan negara masih berusaha untuk memikirkan kaedah terbaik untuk berhadapan dengan ancaman pengganas seperti IS. Katanya di Malaysia, di bawah Kementerian Dalam Negeri KDN, Peguam Negara dan pihak-pihak berkepentingan sedang memperincikan undang-undang yang sedia ada sama ada sesuai untuk menangani ancaman IS. Pada Januari lalu, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, pihaknya kini di peringkat akhir penyediaan draft rang undang-undang anti keganasan sebelum dibentangkan di Dewan Rakyat Mac ini. Undang-undang itu juga akan menjadi entiti perasingan daripada undang-undang yang ada dalam negara di bawah Akta Pencegahan Jenayah POCA 1959 dan Akta Keselamatan Langkah-Langkah Khas SOSMA 2012 selain akan mengadakan perutukan bagi undang-undang yang lebih ketat kepada aktiviti keganasan. Sementara itu beliau yang juga pengurusi mesyuarat Menteri Pertahanan ASEAN ADMM berkata, Sebahagian besar negara-negara Asia yang dilawati beliau sejak akhir-akhir ini telah bersetuju untuk menjadi anggota pasukan pengaman ASEAN di bawah pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Sekian untuk edisi buletin Selatan. Salam takzim.